Assalamualaikum, salam sejahtera. Okey, saya Ashraf Sukiti kat sini. So, macam biasa, kita ada 5 kereta, 1 Toyota Harrier. Okey. So, new festive, okey, tahun 2021, latest model. Okey. So, pada bila customer kita, so customer saya, Cik Idris, Abang Idris kita. Okey, dan juga Mus, anaknya, okey. So, kita ucapkan tahniah. So, hari ni kita deliver kereta. So, ikut berjagaan lah, mungkin lebih awal lah kan. So, nak raya lagi berapa hari ni? Iyalah. So, kita ucapkan tahniah. Semualah dapat kereta baru. So, apa perasaan kau dapat kereta baru ni? Ini kereta pension saya lah. Pusaraan. Betul. Abang Mak actually banyak lah kereta kan. So ni kereta yang terbaru. Kereta lama-lama nak jual lah. Koleksi terbaru lah ni. Terbaru. So far masa kita pilih tu banyak unit kan? Kita pilih beberapa jam juga kita tengok. Bagi puas hati. So kira first love lah. Masa tu first kereta pertama kan kita tengok ni? Kita tengok ni. Kita pergi tengok beberapa kereta. Ini yang antara terbaik lah. So memang kita nak pilih sebab apa? Sebab Condition, dia punya mileage kurang. Semua, that means they were good condition lah. Betul, jadi dia check balik memang rate tinggi kan. 5 AA sangat susah nak dapat. Interior dia pun cantik lagi. Bau leather lagi kan, bau kereta baru. Interior betul dia jaga kan. Rezeki sebenarnya, jangan pening-pening kepala. Sebab kita ada banyak kereta, tapi customer, tugas saya pilih kereta yang daripada Japan datang sini. Tapi korang dah pilih lah, korang punya site tengok every angle, every side tu kan bernampak kan. Betul. So memang kereta alhamdulillah ada rezeki korang lah. 5 AA and then semua kita ada bagi waranti. Baru tahu 5 tahun waranti. Kereta ni dah siap semua eh. Kita dah buat coating semua everything luar dalam. Wheel semua dah siap, servis semua dah siap, pun 5 tahun waranti dekat waranti. Tinted saya bagi juga tu. Berapa tahun? Tinted 10 tahun. Ya. 10 tahun. So kereta memang kira luar dalam kita akan jagalah semua everything. Memang, InsyaAllah. Apa-apa call saya je. Servis, grooming, after sales service semualah. Servis center pun saya dah terangkan tadi kan, apa semua kan. So far saya punya apa condition kereta daripada transformation sebelum tadi dengan selepas okey tak? Oh, very nice. Dan sebelum nampak kereta dalam dekat masa kat showroom tu belum buat apa-apa lagi lah. Tapi first impression tu dah nampak. Dah nampak. Nampak nanti lah. So after that lagi garang lah kita. Especially warna. Betul. Warna kereta dia kan masa dekat showroom tu nampak macam ni kan pudar kan. Macam pudar. Betul. Dia berkilat terang lah. Ni bawa matahari ni lah. Nampak lah. Barulah nampak. So tadi kita buka dalam tu nampak macam biasa sikit lah. Dekat luar ni pun nampak. Dia berkilat matahari sangat. Tapi memang. Betul. Dia akan ada tu apple dia tadi. Dia punya black pearl. Dia pearl. Black pearl. Dia akan keluar. So memang alhamdulillah so far saya punya servis okey tak? Ya. Cik Ashraf ni punya servis the best servis. Dia ni the best salesman. Pandai dia. Hopefully kita dapat bagi apa ni. Saya biasa beli kereta tempat lain tak ada lah dapat explanation macam dia. Ashraf ni dia betul-betul explain from A to Z, bagi tahu kereta macam mana macam mana macam mana. Baguslah. Itu walaupun banyak tempat kita boleh cari kan, tapi cari Ashraf lah. Bila hopefully dapat bagi yang the best service lah kat situ kan. Kita nak jual benda yang bagus. Kalau benda tu tak bagus, siapa tak berani nak jual kan. So customer boleh nilai sendirilah macam mana. Kalau rasa okey, next nanti boleh lah continue. Boleh recommend So customer pun it's like bila you beli sesuatu tu kan, it's not just you beli produk tu, you nak pengalaman membeli tu kan. Dari mula sampai you dapat produk tu. Betul. Sebenarnya mudah. Sebenarnya kereta ni si interchange lagi apa semua smooth kan. Smooth everything, very smooth lah sampai sebelum raya dapat lah. 2 hari sebelum raya. Actually sebenarnya tak terfikir pun nak pakai raya kan sebenarnya kan. So abang cakap tak apa, tak urgent, kereta ada. Tapi kita pun expect raya mesti nak pakai kereta baru. Tu kan. So kita siapkan before raya. Ashraf dia push sikit lah bagi dapat raya. Tak risau, semua better. Sebab kereta dah cantik semua lah, tak ada apa-apa. Interchange semua very smooth ni lah. Pergi JPJ pun tak ada masalah lah. Alhamdulillah, semua okey. Semua cepat. Kita hantar team semua kan. Hantar pergi balik semua, better okey. Alhamdulillah lah. Allah mudahkan. So insyaAllah kita hopefully bertambah sukses lagi insyaAllah. InsyaAllah. So dapat enjoy life untuk retirement ni. So dapat kereta baru, bawa family apa semua kan. So insyaAllah. So hopefully kita relation bertambah panjang eh. Ya insyaAllah. Apa-apa contact je. Nak beritahu berkaitan kereta ke apa-apa pun boleh lah. Tak ada masalah. Bukan setakat jual kereta atau beli kereta, kita kawan juga. Betul. Boleh share experience lah. Saya pun belum banyak lagi experience. Tanya-tanya sikit kan. So insyaAllah. Mus pun bidang-bidang account eh. So jadi saya minat nanti
nanti ada kawan-kawan nak beli, kita introduce ke Ashraf. Boleh request, insyaAllah. InsyaAllah. Semoga bertambah sukses, insyaAllah, dunia akhirat. InsyaAllah, Kita doakan sihat selalu. Okay. Amin. Go happy dengan family. InsyaAllah. Terima kasih. Okay. Begitu saja. Okay. So, terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay.